TV KPM. Okey, selesai pesakit kita yang ni. Okey, ada seorang lagi. Misi, panggil pesakit kita seterusnya. Okey, baik-baik. Ya, nama Adam. Okey. Doktor, pesakit kita seterusnya Adam ni, doktor. Ya, panggil Adam ya, Misi. Okey, baik, doktor. Muhammad Adam, silakan masuk ke bilik satu. Doktor. Doktor kena tolong saya. Kenapa tangan tuan? Saya macam ni. Oh, okey. Bintik-bintik merah. Sakit perut pula. Doktor, saya sakit perut. Okey, tak apa Adam, doktor rawat Adam ya. Okey, ada. Kenapa ni doktor? Sakit perut. Tolong doktor, doktor. Okay, Adam, Adam rawat. Nanti doktor, doktor akan tengok Adam, okey? Pada petang ini, kita nak sama-sama belajar tentang satu mata pelajaran untuk murid-murid prasekolah, iaitu mari jaga kebersihan diri. Jangan risau, kita bukan dekat klinik tau, kita dekat kelas. Tapi kalau adik-adik tak jaga kebersihan diri, risau nanti terpaksa pergi klinik. Dan bersama-sama dengan Mira pada hari ini, kita ada kita punya doktor dan juga pesakit. Baik, kita ada cikgu Hazwani dan juga cikgu Ahmad Effendi. Selamat datang cikgu. Terima kasih. Apa khabar cikgu, sihat? Sihat sayang. Sihat. Nampak cikgu pun sangat bertenaga pada petang ni cikgu ya. Baik cikgu, sebelum kita meneruskan lagi kelas kita pada petang ini, saya ingin persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu Hazwani. Saya sanitasi dulu ya. Baik. Dan okey, saya. Okey, terima kasih. Saya persilakan Cikgu Afiq Afendi. Silakan, Cikgu. Terima kasih. Sama. Ingat, kita kena tetap patuh kepada SOP memandangkan kita masih lagi belum menang dalam melawan COVID-19 ni. Baik, kedua-dua orang guru kita pada petang ini merupakan guru yang sangat berpengalaman dalam prasekolah. Jadi, kita minta Cikgu untuk perkenalkan diri terlebih dahulu. Okey. Silakan, Cikgu Hazwani. Terima kasih, Mira. Hai, semua murid-murid dekat rumah. Apa khabar? Semua sihat? Masih lagi bersama saya, Cikgu Hazwani Osman, cikgu daripada Sekolah Kebangsaan Taman Paru Jaya Seremban Negeri Sembilan. Wow, manakala cikgu pula. Okey, nama cikgu, Cikgu Ahmad Afiq Afandi bin Ahmad Ruzi. Cikgu mengajar di SK Bandar Utama Damansara 2. Baik. Wow, nama cikgu ada 3A lah cikgu. Betul Mira. Ahmad Afiq Afandi. Yeah. InsyaAllah murid-murid yang belajar nanti pun akan jadi murid cemerlang juga kan. Dapat AAA banyak juga sama-sama. Baik, cikgu Hazwani dan juga cikgu Afandi. Saya nak tanya cikgu, apa kaitan apa yang kita nak belajar pada petang ini dengan gimmick kita tadi dekat klinik cikgu? Okey. Sakit perut. Lepas tu ada tumpuk-tumpuk merah kan? Okey Mira, cikgu Fendi. Yeah. Nampak tak tadi di awal tadi kita nampak Adam telah pergi ke klinik. Okey, Adam pergi klinik sebab tangan Adam banyak tumpuk-tumpuk warna merah. Lepas tu Adam ada mengadu dia sakit perut. Agak-agak kat Mira kenapa tu? Sakit perut. Ada tumpuk-tumpuk. Lepas tu dia sakit perut. Dia makan makanan yang basi kot, cikgu. Boleh jadi juga murid-murid dekat rumah. Jadi, doktor yang telah periksa Adam telah minta Adam untuk mengamalkan kebersihan diri. Ha,
Jadi dengan mengamalkan kebersihan diri, kita dapat mencegahlah penyakit. Kak Mira macam tu. Mengamalkan kebersihan diri, cikgu? Ya. Betul. Kebersihan diri tu apa, cikgu? Hari ini kita nak belajar tajuk kebersihan diri saya. Hari ini nanti kita akan tunjuk daripada episod 1 hinggalah yang akhir tentang kebersihan diri saya. Betul. Kebersihan diri ini merupakan rutin harian yang mesti dilakukan oleh setiap orang dekat dalam dunia ni. Tak kiralah awak dewasa ke, kanak-kanak ataupun warga emas, kita mesti menjaga kebersihan diri. Jadi Cikgu Wani, hari ini sekarang ni, untuk sekarang ni kita nak tunjukkan beberapa alatan ataupun bahan untuk kita menjaga kebersihan diri. Jom kita tengok satu persatu. Jom Cikgu. Okey. Cikgu Wani. Dekat atas meja ni kita ada beberapa alatan kebersihan diri. Okey, saya tunjuk yang pertama dulu. Boleh Cikgu? Okey. Ni dia yang pertama. Ada dua ada kereta yang pertama jenis. Dulu. Ada dua jenis. Sebenarnya ada macam-macam lagi Cikgu Fendi. Kalau saya tengok kan dekat pasaran ada macam-macam. Jadi inilah kita panggil sikat Kak Mira. Sikat, sikat tu yang untuk rambut kan Cikgu? Betul Kak Mira. Betul. Sikat ni kita gunakan untuk merapikan rambut kita untuk supaya rambut kita tidak kusut apa kita kusut. Tidak kusut. Tidak kusut. Supaya rambut kita tidak kusut. Jadi kita akan gunakan sikat untuk rambut. Nampak macam rambut cikgu hari ini pun cikgu gunakan smart. Sikat. Sebab tu dia rapi saja. Kalau tak hari-hari rambut cikgu akan kusut tadi kusut. Tu. Jadi untuk kita nampak kemas kita perlu memakai sikat. Baik. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, seterusnya. Alatan penjagaan yang seterusnya. Tadi sikat kita nak guna kat bahagian atas ni Kak Mira kan? Cikgu Fendi kan? Betul. Okey, seterusnya cikgu Wani ada ni. Apa ni murid-murid? Mesti murid-murid kenal ni. Apa ni? Saya teka cikgu, saya teka cikgu. Okey, cuba Kak Mira kita teka. Kita setiap pagi kita bangun je tidur, kita mesti kena berus gigi kita. Betul Mira. Jadi kita gunakan berus gigi dan juga ubat gigi. Ubat gigi. Ini pasangan sensasi di waktu pagi. Betul. Berus gigi dan ubat gigi. Betul. Kita disarankan untuk gosok gigi sebanyak 3 kali sehari. Ya, iaitu pada sewaktu bangun pagi, selepas makan tengah hari atau dan juga sebelum tidur. Ya. Jadi 3 kali berus gigi ni adalah rutin harian untuk kita supaya kita dapat menjaga gigi kita. Tapi kan cikgu, saya punya ubat gigi saya kan sedap cikgu, rasa strawberry. Boleh tak saya telan? Oh, tidak disarankan untuk kita makan ubat gigi. Walaupun ada yang tidak berbahaya, tapi kita sangat tidak galakkan untuk menelan. Kita tak galakkan makan Kak Mira kan? Lepas kita gosok gigi, kita kumur-kumur-kumur dan kita buang. Okey, baik. Jangan sampai tertelan ya. Betul. Baik, seterusnya cikgu. Seterusnya. Seterusnya kita ada peralatan apa lagi cikgu Fendi? Kita ada, kalau sesiapa yang pernah tengok, cikgu ada. Ni pernah tengok tak? Apakah alatan ini kan? Mira rasa ni apa ni Mira? Itu. Dia boleh buka lah. Wah. Alah. Lepas tu dia pusingkan macam tu. Wah, dia cari bentuk ni pula Mira. Adakah kita main dia seperti kapal terbang? Ataupun macam mana ni Mira? Saya rasa kan cikgu kita guna untuk ketip kuku kita cikgu. Betul. Kita gunakan untuk kita ketip kuku kita. Cuba tengok kuku masing-masing anak-anak murid. Murid-murid di kat rumah semua. Cuba kita tengok kuku kita. Ada tak kuku yang hitam seperti kuku yang cikgu tunjukkan ini? Kalau tengok ni, kuku dia ada hitam-hitam macam ni. Bermaksud kuku dia tidak bersih. Jadi alatan apa yang kita gunakan? Kita gunakan penyepit kuku ataupun pengetik kuku. Dua-dua kita boleh guna dan kita akan potong kuku tu. Sampailah hitam dia tu hilang dan kita cuci dengan bersih. Yang hitam tu kuman kan? Ya, betul. Bila kuku kita panjang, mulailah masuk kuman dalam bahagian kuku kita murid-murid. Jadi kita kena pastikan kuku kita sentiasa pendek. Ya, betul tu cikgu. Sebab tangan adalah anggota badan yang kita banyak guna setiap hari. Kita memang akan gunakan tangan kita untuk menyentuh, untuk kita pegang muka lah, kita nak pegang alat permainan, pegang buku dan paling penting kita gunakan untuk makan. Jadi kita tak nak ada kotoran-kotoran tu masuk dalam badan kita pula. Ya, betul. Baik, okay, seterusnya. Ada satu lagi. Ada dua lagi sebenarnya. Okey, tadi kita dah sikat rambut kan? Itu lepas kita mandi. Kalau sewaktu mandi kita gunakan syampu. Kita guna syampu supaya rambut kita sihat.
sihat. Kita tak nak rambut kita cepat gugur ataupun rosak, kan? Jadi kita perlukan sampu untuk kita rapikan rambut juga. Sewaktu kita mandi. Betul. Yang macam mana adik-adik boleh nampak dekat skrin kaca TV sekarang, kan? Itulah bentuk sampu. Betul. Okay, dan bukan rambut yang kita kena jaga. Kita kena juga jaga badan kita. Betul. Jadi kita perlu gunakan sabun mandi. Sabun mandi yang berada di pasaran sekarang ada macam-macam jenis, ada macam-macam warna, ada macam-macam bau, Mira. Betul. Dan ada juga macam-macam jenama yang ada lah. Tak kisah, asalkan ianya ialah sabun untuk kita bersihkan badan kita. Seharian lepas kita keluar, apatah lagi sewaktu zaman-zaman pandemik COVID-19 ni, kita perlu sentiasa bersih, mengamalkan kebersihan diri. Nanti kalau tak sabun badan, gatal pula. Betul. Okey, cikgu. Kalau macam tu, cikgu, kita berhenti berehat seketika sebab lepas ni ada banyak lagi aktiviti yang cikgu nak lakukan bersama-sama. Jadi anda di rumah, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Tahukah murid-murid, kita disarankan untuk menggosok gigi sebanyak 3 kali sehari, terutamanya sewaktu bangun pagi, selepas makan dan sebelum tidur. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Sedapnya. Ada macam-macam roti, biskut, coklat ada. Cikgu Wani dengan Cikgu Afiq tak nampak ni. Sedapnya. Okeylah, nak ambil. Oh, sedapnya. Nak ambil satu, ambil satu, ambil satu. Nanti Mira. Dulu, Mira. Kenapa, Cikgu? Mira nak makan ni, Cikgu Fendi. Betul, nak makan. Guna apa, Mira? Guna tangan. Tangan dah cuci ke belum, Mira? Alah, belumlah, Cikgu. Okey, sekejap je. Okey, dah. Dah, Cikgu. Nanti dulu, Mira. Bukan macam tu cara cuci tangan. Betul tak, Cikgu Wani? Tadi dah bagus dah Mira nak cuci tangan. Tapi ada cara yang paling penting untuk kita cuci tangan. Kita sepatutnya, Mira, kena cuci tangan 7 langkah. Ada 7 langkah, Mira, untuk kita cuci tangan. Banyak langkah tu, Cikgu. Betul. Okay. Untuk memudahkan, apa kata kita nyanyikan dulu 7 langkah cuci tangan. Jom sama-sama, Mira, kita nyanyikan. Jom, Cikgu. Nyanyi aku ni. Cuci tangan dengan sabun. Gosok tapak tangan. Gosok celah jari. Gosok kuku di tapak. Gosok belakang tangan. Cuci bersih, keringkan tangan. Jom cuci tangan, jom cuci tangan. Jom cuci tangan 7 langkah. Jom cuci tangan, jom cuci tangan. Jom cuci tangan 7 langkah. Cuci tangan dengan sabun. Gosok tapak tangan. Gosok celah jari. Gosok kuku di tapak. Gosok belakang tangan. Cuci bersih, keringkan tangan. Jom cuci tangan. Jom cuci tangan. Jom cuci tangan 7 langkah. Jom cuci tangan. Jom cuci tangan. Jom cuci tangan 7 langkah. Jom kita cuci tangan 7 langkah. 7 langkah. Jom cuci tangan. Mira dah tahu kan kita cuci tangan berapa langkah? 7 langkah. Tadi Mira berapa langkah tadi? Satu. Tak sempat langkah, Cikgu. Tak sempat satu pun. Mira dah. Jadi kita ada 7 langkah supaya tangan kita betul-betul bersih. Bila tangan kita betul-betul bersih, barulah kita boleh makan dengan selamat. Cikgu, tadi kan saya tengok dalam 7 langkah tu ada langkah yang kita kena cuci kita punya kuku lah, Cikgu, buat macam ni. Ada macam ni kan Mira? Kenapa, Cikgu? Okey, kuku ini kan bahagian yang paling macam kita ada yang panjang, ada yang pendek dan dia mudah
masuk ni. Hitam-hitam ni macam kita kata kuman ataupun apa-apa yang kita boleh masuk, mudah masuk sesuatu. Jadi kita kenalah pastikan kita cuci dengan tangan ni di tapak jari ni, kita lapak jari ni, tapak tangan supaya jari kita bersih, kuku pun bersih. Okey. Jadi dengan tu apa kata kita belajar satu persatu langkah. Yeah. Ha, tu dia tujuh kan. Jadi jom kita belajar satu-satu. Boleh tak Cikgu Wani ajar kita orang, saya dan Mira? Okey, Cikgu boleh, Cikgu. Okey, jom kita belajar cara tujuh langkah cuci tangan dengan betul. Okey, dekat sebelah kanan dengan sebelah kiri ada sinki kan? Ada sinki. Yeah. Ada Cikgu Wani dah sediakan. Okey. Jadi yang pertama, dekat lagu tadi kita dah dengar. Agak-agaknya kita cuba ulang kaji, kita buat pengukuhan balik. Yang pertama, cuci tangan dengan sabun. Okey, oh, jadi kita ambil sabunlah cikgu. Ambil sikit sabun. Okey, ni ada sabun. Jadi cikgu, saya ambil cuci tangan sabun. Dengan sabun. Okey. Lepas tu kita letak air lah, kita buka air, betul tak? Okay, kita buka air, cuci tangan sekali, tak ada air. Cuci kita tangan. Gosok. Tapak tangan. Oh, tapak tangan. Dua-dua ini. Tapak tangan. Kita gosokkan. Kena gosok dua-dua tau. Jangan kita tipu-tipu gosok satu. Oh, tak boleh satu. Gosok dua-dua. Dua-dua. Okay, gosok tapak tangan dua-dua. Lepas kita dah gosok, nampak tak jari kita ni? Ha, cantik cipta dia ni kan? Ada celah-celah jari. Celah jari. Macam mana Cikgu Wani? Celah jari tu kita nak macam ni ke satu-satu ke? Macam ni. Kita nak makan nanti lambat. Jadi kita silangkanlah Cikgu Wani. Kita silangkan dan kita cuci. Cuci macam ni. Celah jari. Okey. Lepas tu macam ni boleh tak Cikgu Wani? Boleh. Ke belakang. Oh, ke belakang. Ke depan, ke belakang, ke sebelah. Okey. Okay. Seterusnya lepas tu kita dah celah jari. Yang kita buat macam ni kat Mira cakap tadi tu. Oh, kuku. Kita macam main chop. Yalah, chop. Okey. Okay. Lepas tu kita letak kat mana? Dekat sini. Dekat tapak. Dekat sini. Oh, kita kena buat dua belah tau. Belah sini dan juga sebelah kanan, juga sebelah kiri. Okey, kita gosok. Okay. Siapa tahu lepas habis kita dah buat kuku kita di tapak ni, apa kita nak buat? Oh, saya tahu. Cuba kat Mira teka. Kita bilas dia, cikgu. Ada satu lagi kita tertinggal. Satu lagi lah, cikgu Afiq. Saya apa rasa tu? Bahagian belakang tangan tadi. Belakang tangan tadi kat Mira. Okey. Jadi kita kena bersihkan belakang tangan. Depan telapak pun penting, belakang pun penting. Jadi kita bersihkan belakang pula. Jadi di belakang pun baguslah Cikgu Fendi, Kak Mira tu dah bersih dah nampaknya. Okey. Yang terakhir, barulah macam Kak Mira cakap. Kita bilas dengan air, Cikgu. Kita kena bilas balik tau. Kita bilas dulu. Bilas basah-basah air. Okey, buka air tu jangan membazir perlahan. Apa gelangan tangan sekali boleh kan? Boleh. Kita bersihkan pergelangan tangan semua. Jaga-jaga tu baju tu jangan sampai basah. Kan, Cikgu? Jangan sampai sama boleh dekat rumah. Okay, kemudian saya tutup air. Bila dah tutup air tu, apa yang kita nak buat? Kita renje-renje macam itulah Cikgu Wani. Kalau renje-renje macam tu. Habis macam mana? Okey, ada tak nampak kain tu? Kita kena keringkan tangan Guna kain. Kita kena keringkan tangan kita. Okey, keringkan tangan. Selain pada kain, kita boleh guna apa Cikgu Sandy? Kita boleh gunakan tisu. Betul. Kita boleh gunakan tisu. Baik. Yang penting jangan lap dekat baju kan, cikgu? Jangan. Inilah yang selalu murid-murid kanak-kanak suka buat. Suka lap kat baju nanti kotor tau. Kita nak kemas dan kita tak nak comot-comot. Betul. Itu cikgu. Tentang baju kan, cikgu? Okey, cikgu, saya nak tanya juga cikgu. Kalau saya cuci tangan saya dengan menggunakan gel pembasmi kuman jelah cikgu, boleh tak? Sebab kan sekarang kita bawa gel pembasmi kuman ke mana-mana. Ini mesti yang selalu kita bawa ada dalam kereta. Betul. Ada dalam beg. Okey, sebenarnya seeloknya biar kita basuh dengan sabun. Murid-murid di rumah, seeloknya kita basuh dengan sabun daripada gel pembasmi kuman. Seeloknya kita kena basuh dengan sabun. Dia lebih berkesan. Ya, sebenarnya apabila kita cucikan tangan dengan sabun, menggunakan tujuh langkah yang betul tu adalah sangat-sangat berkesan. Berbanding menggunakan hand sanitizer ataupun kita panggil gel pembasmi kuman. Macam kita buat tadi kan? Betul. Tadi kita gunakan gel pembasmi kuman di dalam studio ini sebab kita tak ada sumber air. Bila kita ada sumber air, contohnya kita nak pergi ke pergi pusat membeli belah ataupun kita pergi berkhemah ataupun tak ada tempat yang ada sumber air. Jadi kita hanya gunakan gel pembasmi kuman. Ianya masih berkesan tapi tidak
Satu patut berkesan seperti seperti kita cuci tangan menggunakan air dan sabun. Wow, penting kat situ kan cikgu kan. Betul. Untuk kita cuci tangan terlebih dahulu. Cikgu saya tanya juga cikgu, kalau saya nak cuci tangan tapi kan saya buat sekejap-sekejap je. Memang kalau nak cuci tu ada masa je ke cikgu, dalam 20 saat kita kena cuci tangan. Betul ke cikgu? Okey. Yang paling mudah Mira. Ini adalah secara apa orang kata antarabangsa lah. Dikatakan bahawa seelok-eloknya kita cuci tangan selama kita menyanyikan lagu Happy Birthday to You. Happy Birthday to You. Sampai habis. Sampai habis. Jadi sambil kita gosok tangan tu kita nyanyilah Happy Birthday to You. Jom cikgu kita buat. Oh, boleh kita cuba? Okey, jom kita cuba. Okey, tapi kita tujuh langkah lah. Tujuh langkah boleh. Kita cuba dengan tujuh langkah. Mula-mula kita basuhkan tangan, Kita nyanyi selamat hari jadi lah cikgu. Nak semayu. Boleh ah. Semayu boleh. Boleh cikgu eh? Okey. Selamat hari jadi. Okey. Satu, dua, tiga. Selamat hari jadi, selamat hari jadi, celah pula, selamat hari jadi Mira. Okey, kita cakap kuku. Selamat hari jadi, selamat hari belakang jadi, selamat hari jadi. Basuh semula. Selamat hari jadi Fendi pula. Pasal kita kering kan? Bisa bilas dulu. Selamat hari jadi. Dah jadi dah lah. Betul lah tips lagu tu. Macam betul punya cikgu. Betul. Sebab dia nak lebih menarik dan kita nak ingat lebih mudah. Selain daripada kita nyanyi tu pun boleh. Lagi mudah sebenarnya. Betul. Itu adalah cara yang mudahlah sebenarnya kan. Dan juga lebih menarik. Amalkan cara basuh tangan walaupun di mana pun kita berada. Kita kena praktikkan cuci tangan ni bukan saja sebelum kita makan tau. Kita kena praktikkan makan ni sebelum apa-apa aktiviti yang kita buat. Contohnya kalau kita nak pergi bermain, contohnya macam di prasekolah kebiasaannya, cikgu-cikgu di prasekolah atau di tadika atau pusat asuhan, cikgu-cikgu akan menyarankan ataupun dia akan cakap dengan okey, murid-murid semua beratur. Kita akan cuci tangan sebelum kita laksanakan aktiviti. Jadi anak-anak murid akan beraturlah. Angkat tangan, turun. Angkat tangan, turun. Kan? Okey, pergi sinki seorang-seorang. Cuci tangan betul-betul. Barulah kita boleh laksanakan aktiviti. Lepas habis aktiviti pun dia akan panggil balik. Anak-anak murid, cikgu semua. Jom beratur. Kita nak masuk kelas. Okey, angkat, tangan, turun. Angkat, turun. Lepas itu, okey, kita akan cuci tangan sama-sama. Okey, cuci tangan seorang-seorang lah. Sebab sekarang kita dah SOP kan. Jadi akan seorang-seorang pergi cuci tangan. Kan? Ikut giliran. Masuklah balik kelas, baru kita boleh laksanakan aktiviti lain. Jadi bersihlah tangan kita. Setiap hari semua murid-murid dekat rumah. Kalau kita tak cuci tangan, banyak sebenarnya kesan yang akan jadi kat kita. Macam Cikgu Fendi tadi, sakit perut. Kita tengok situasi tadi kan. Kesian dengan Adam sakit perut. Lepas tu ada ruam apa, ada tumpuk-tumpuk merah pada tangan. Betul tu. Okey, kalau macam tu Cikgu, nampaknya betul-betul penting cuci tangan Cikgu. Kalau macam tu kita nyanyi lagi sekali Cikgu, boleh tak? Boleh. Kita nyanyi sekali lagi kan? Supaya kita ingat. Jom kita dengarkan lagu tu. Lagu Jom Cuci Tangan. Cikgu, kat sini Cikgu. Okey. Tangan dengan sabun, gosok tapak tangan, gosok celah jari, gosok kuku di tapak, gosok belakang tangan, cuci bersih, keringkan tangan. Jom cuci tangan, jom cuci tangan, jom cuci tangan tujuh langkah. Jom cuci tangan, jom cuci tangan, jom cuci tangan tujuh langkah. Cuci tangan dengan sabun, gosok tapak tangan, gosok celah jari, gosok kuku di tapak, gosok belakang tangan, cuci bersih, keringkan tangan. Jom cuci tangan,
langkah. Jom kita cuci tangan tujuh langkah. Yeay. Jom kita cuci tangan tujuh langkah. Kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Tahukah murid-murid, kaedah mencuci tangan menggunakan sabun adalah lebih berkesan menghapuskan kuman berbanding menggunakan cecair membasmi kuman. Jom cuci tangan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Cuci tangan, jom cuci tangan, jom cuci tangan tujuh langkah. Baik, kembali kita dimahir di Didik TV KPM bersama dengan saya Syamira Nazir dan juga kedua-dua orang cikgu kita pada petang ini. Cikgu Afiq dan juga Cikgu Hazwani. Okey, cikgu-cikgu, tadi cikgu dah terangkan tentang kepentingan kenapa kita kena cuci tangan ni dan juga cara yang tepat bagaimana nak cuci tangan kan cikgu kan? Betul. Ha, sekarang ni saya tengok macam ada game je dekat sebelah cikgu tu. Betul. Ha. Tadi kita dah nyanyi, lepas tu kita dah buat simulasi cara cuci tangan. Sekarang kita buat main persatu permainan ni pula. Cikgu Wani nak ajak Cikgu Fendi dan juga Kak Mira untuk main. Kita lengkapkan carta tujuh langkah cuci tangan. Wah, okey. Jadi dekat depan Cikgu Wani ni kan Kak Mira, ada beberapa sampul. Ada tujuh sampul. Ha, jadi mengikut warnalah kita ada pelbagai warna. Ha, kita ada warna ungu, ada warna jingga, warna merah, merah jambu, warna kuning, warna hijau dan juga biru. Warna biru macam tema hari ini Cikgu Wani dengan Cikgu Fendi pakai baju warna biru. Okey. Jadi, macam mana Cikgu Wani kita nak main ni? Macam mana? Senang je. Kita akan pilih satu sampul. Okey, pilih satu sampul. Satu je tau dulu. Nak buat apa sampul tu Cikgu Wani? Nanti Cikgu Wani akan bantu. Kalau Kak Mira pilih satu sampul, Cikgu Wani akan bantu untuk keluarkan apa dia kad gambar dalam ni. Kak Mira ataupun Cikgu Fendi ataupun Cikgu Wani boleh teka. Okey. Nombor satu tu langkah yang ke berapa untuk kita lengkapkan tujuh langkah cuci tangan. Okey. Boleh cikgu, boleh cikgu. Jadi boleh kita mula main jadi game ni. Jadi dia ada tujuh dan dia ada gambarlah dalam dia, betul tak? Betul. Dalam dia dekat gambar. Anak-anak murid dekat rumah pun apa kata tolong kami yang ada dekat studio ni untuk lengkapkan tujuh langkah cuci tangan. Jom kita lengkapkan. Okey, mari cikgu. Okey, siapa nak mulakan dulu ni? Saya dulu. Okey, saya cikgu ya. Okey. Kak Mira nak warna apa? Warna kegemaran saya samalah cikgu, macam warna macaron dengan roti ni cikgu. Sedap dah saya tengok daripada tadi. Dah tadi saya perhati je cikgu. Warna merah warna jambu. Warna merah jambu. Jadi kita akan ambil warna merah jambu. Okey. Warna merah jambu ni Kak Mira, murid-murid kat rumah. Jom kita tengok apa kad yang Kak Mira dapat. Kita tunjukkan dekat murid-murid dekat rumah. Ni murid-murid, Kak Mira dapat gambar ni. Bawah ni ada tulislah Kak Mira. Gosok celah jari. Gosok celah jari. Kak Mira ingat tak? Dekat nombor berapa ya? Gosok celah jari. Okey. Jap. Mula-mula kita cuci gitu. Saya cuba boleh cikgu? Boleh Mira. Okey, saya rasakan cikgu dekat nombor tiga. Pandainya Kak Mira ni. Betul ke cikgu? Betul Kak Mira. Cikgu Fendi bantu cikgu Wani. Dekat nombor tiga. Jadi cikgu tampalkan dekat nombor tiga. Jadi gosok celah jari ialah langkah yang ketiga. Cikgu pasti murid-murid dekat rumah tu mesti teka betul juga kan? Sebab kita dengar lagu kita tu ada dua lagu kita ajar dia tadi. Betul. Okey, seterusnya. Seterusnya. Cikgu Fendi ke Cikgu Wani pula? Cikgu Wani lah. Cikgu Wani suka warna ungu. Cikgu Wani keluarkanlah kan? Okey, Cikgu Wani keluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mintalah yang Cikgu Wani boleh jawab. Okey, murid-murid. Apa tu? Okey, kita tunjukkan dekat rumah. Apa yang Cikgu Wani dapat ni? Gosok tapak tangan. Cikgu Wani tahu gosok tapak tangan. Sebab Cikgu Wani selalu amalkan gosok tapak tangan. Nombor dua. Betul tak? Betul ke? Mira, betul ke? Gosok tapak tangan betul lah tadi. Nombor dua. Betul ke Cikgu Afi? Betul. Langkah yang kedua. Nombor dua. Jadi cikgu tampakkan dekat nombor dua. Ini dah
nasib baik betul lah Kak Mira. Okey, kita minta Cikgu Afif pula. Nombor dua. Okey, jadi Cikgu akan pilih. Suka warna apa ni Cikgu Afif? Cikgu suka pelangi senja-senja. Warna senja-senja tu ialah warna jingga. Yang ni ya Cikgu Afif? Ya, betul. Cikgu Afif nak minta Cikgu Wani bukakan juga. Warna kegemaran. Ya. Cikgu Afif dah bersedia? Ya, saya dah bersedia. Okay. Kita tengok murid-murid dekat rumah. Cikgu Afif boleh jawab tak? Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Okey. Cikgu Afif. Cuci tangan dengan sabun. Alah, Kak Mira senang sangat ni. Okey, cikgu boleh cuci tunjuk ramai sikit. Tadi cuci tangan dengan kita tunjuk dulu sabun. Kak murid. Anak-anak murid cikgu kat rumah, tolong cikgu cepat. Cuma. Yang cikgu dia cuci tahu. Tangan dengan sabun ni nombor berapa? Senang ni cikgu Fendi. Apa? Nombor? Oh, nombor satu. Cuci tangan dengan sabun. Betul lah Cikgu Mendy. Betul. Mendy. Terima kasih murid-murid cikgu kat rumah. Okey, itu ialah nombor satu. Okay. Wah, pandailah nak murid cikgu dekat rumah tu mesti dah ingat lagu yang cikgu-cikgu nyanyikan, kan? Okey, jom kita teruskan. Giliran Kak Mira balik. Okey, saya semula cikgu ya. Okey, Mira. Okay. Kalau Cikgu Afif suka warna yang macam senja-senja, saya suka saya suka warna yang macam matahari tengah nak naik, Cikgu. Wow. Tahu tu warna tu. Warna apa tu? Betul. Kuning. Okey. Warna kuning. Warna kuning ni warna diraja juga. Ya, betul. Warna diraja. Okey, Cikgu Wani bantu Kak Mira. Kak Mira dah sedia? Okey, sedia, mari kita tengok apa yang Kak Mira dapat. Murid-murid. Cikgu, dia tulis kat situ, gosok kuku di tapak tangan. Dia Mira tanya kenapa macam ni tadi kan? Kita menguncuk-nguncukkan jari kita tadi. Gosok kuku di tapak tangan. Ha, nombor berapa? Nombor berapa? Okay. Kita ada nombor 4, nombor 5, 6 dengan 7 je lagi Mira. Okey. Kalau macam ni cikgu, saya rasa cikgu nombor jing 4. Betul tak cikgu Wani? Ya, betul lah. Betul. Pandai lah Mira. Nombor 4, gosok kuku di tapak tangan. Okey, Cikgu Fendi bantu. Ada tak anak-anak murid dekat rumah yang teka juga nombor 4? Mesti ada. Ada kan? Jadi betul jawapan dia berada di nombor 4. Jadi cikgu lekatkan di nombor 4. Baik. Okey, seterusnya cikgu Wani lah. Saya baliklah ya. Saya nak ambil atas kali ni. Okey, warna merah. Merah membara, semangat wajah. Warna yang berani kan cikgu? Betul. Okay. Kak Mira dah dapat 2 markah. Cikgu Wani takkan nak kalah dengan Kak Mira. Cikgu Wani pun nak lumba. Okey, ni dia murid-murid. Gambar apa ni murid-murid? Keringkan tangan. Ni yang Cikgu Fendi cakap tadi, kita boleh keringkan tangan dengan kain dan juga keringkan tangan dengan tisu. Keringkan tangan. Rezeki Cikgu Wani lah. Nombor 7. Nombor betul 7. Tak? Langkah yang ketujuh. Betul ke tidak? Murid-murid dekat rumah, betul ke tidak nombor 7? Keringkan tangan kan? Mestilah nombor 7. Betul. Nombor 7. Okey, keringkan tangan berada di nombor 7. Sebab yang ini adalah langkah yang terakhir yang kita laksanakan bila kita cuci tangan. Jangan ikut macam cikgu tadi, cikgu renjis-renjis tu. Jangan tau. Kita gunakan tisu ataupun kain. Betul. Okay, jangan juga lap di baju. Jangan lap di baju. Ya, betul. Jangan lap di baju. Nanti comot. Kita selalu buat macam tu. Kita cuba ubah. Jangan lap dekat baju. Ambil kain, ambil tisu. Okey, baik. Tinggal lagi 2 soalan cikgu. Cikgu Fendi. Okey, cikgu pun suka pemandangan yang hijau-hijau. Sedap mata memandang. Jadi cikgu pilih warna hijau cikgu Wani. Warna hijau. Kita ni memang digalakkan untuk tengok benda yang hijau. Okey. Jom kita tengok. Murid-murid dah sedia dah? Apa gambar yang cikgu Fendi dapat ni? 1, 2, 3. Nombor apa berapa tu, ya? Yang belum ya? Macam dia cuci dekat pergelangan tangan. Ada air pula tu kan, dia buka pilih air. Nombor berapa ni murid-murid? Basuh tangan dengan air bersih. Basuh tangan dengan air bersih. Mestilah nombor 6. Sebelum kita, lepas kita dah cuci, kita mestilah kena bilaskan, betul tak? Betul. Jadi cikgu Fendi nak letakkan dia dekat nombor 6. Betul cikgu Fendi. Betul kan? Betul. Nombor 6. Terima kasih. Okey. Jadi cikgu letakkan. Nombor 6.
Okey, okay, yang okay terakhir, yang okay paling mudah. Kak Mira dah dapat 2 markah. Cikgu Wani pun dah dapat 2 markah. Cikgu Fendi pun dapat 2 markah. Yang terakhir ni kita kena buat sama-sama. Okey. Supaya kita tak bergaduh makan. Ah, betul. Okey, jom kita sama-sama. Okay. Yang ini kita dah tak boleh pilih dah, Kak Mira. Kita ada warna biru sah. Sahaja. Jadi kita tengok. Mari kita buka sama-sama. Okey, Kak Mira dengan Cikgu Fendi dah sedia. Murid-murid di rumah dah sedia. Okey, sedia. 1, 2, 3. Gosok belakang tangan sebenarnya tak payah pilih sebab memang betul. Betul dah jawapannya. Tinggal satu tempat saja lagi. Iaitu jadi, gosok belakang tangan adalah langkah yang kelima. Jadi cikgu letakkan di nombor 5. Yeah. Wow. Okey, jadi boleh tak cikgu nak bacakan balik langkah 1 sampai langkah 7? Boleh cikgu bacakan. Okey, jom murid-murid dekat rumah tu jom kita tengok satu persatu. Pertama, cuci tangan dengan sabun. Okey, kedua, gosok tapak tangan. Yang ketiga, kita gosok celah jari. Yang keempat, kita gosok kuku di tapak tangan. Ha, dua-dua tahu, jangan sebelah je. Kita gosok kuku tapak tangan. Yang kelima, gosok belakang tangan. Ha, belakang tangan pun sama penting dengan telapak tangan juga. Jadi kita perlu gosok belakang tangan kiri dan kanan. Okey, kemudian nombor 6, basuh tangan dengan air bersih. Ha, jadi kita basuhlah, kita bilas. Sebab ada sabun tadi kan dekat tangan kita. Betul. Jadi kita bilaskan dengan air. Lepas bilas kita jangan renjis. Oh, tak boleh renjis. Okey, jadi kita kena keringkan tangan menggunakan kain ataupun tisu ataupun kain pengelap. Jangan lap di tangan dekat baju tau. Ha, dan jangan renjis. Jadi itulah dia 7 langkah cuci tangan. Wah, cikgu, kita dah cuci tangan dengan betul, cikgu. Okay. Jom kita makan roti dengan kita punya macarons, ada coklat semua, cikgu. Yeah. Kalau macam tu, cikgu, mereka di rumah pasti juga telah belajar bagaimana cara cuci tangan dengan tepat. Jadi kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Jom kita makan, cikgu. Tahukah murid-murid, telapak tangan merupakan anggota badan yang kerap terdedah dengan kuman dan bakteria. Oleh itu, kita perlu pastikan tangan sentiasa dalam keadaan yang bersih. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Gatallah kepala, badan gatal, kepala gatal, tangan semua gatallah cikgu. Tolong saya cikgu. Gatal-gatal ni. Kenapa Mira? Sebab saya tak guna sabunlah cikgu. Saya guna air je kalau basuh. Lepas ni tadi kan kita dah belajar cara menggunakan peralatan kebersihan. Lepas ni Mira boleh amalkan peralatan kebersihan yang kita dah belajar daripada awal tadi, Mira. Apa 5 alatan yang kita dah belajar tadi? Sebenarnya ada banyak alat dan bahan penjagaan kebersihan diri. Tapi hari ini yang cikgu ajar ada 5. Iaitu yang pertama cikgu ada sikat. Sikat untuk sikat rambut. Tadi Mira gatalkan rambut dan rasa macam kusut kan? Jadi kita perlukan sikat untuk kita rapikan. Kemudian untuk Mira punya macam gatal-gatal kulit kepala, kita gunakan shampoo. Kita ada shampoo. Kemudian apa lagi? Mira gatal-gatal macam mana? Badan pula, tangan? Kat badan pula cikgu. Okey, kita gunakan sabun badan. Tunjuk sikit cikgu Wani, sabun badan apa hari ini? Boleh cikgu tunjukkan sabun. Wah, macam tu. Ada sabun warna, ada 2 warna cikgu Wani kita bawa. Satu lagi ada warna kuning dan juga warna jingga. Ketiga, yang keempat, yang keempat kuku, kita cikgu ada berus gigi dan juga ubat gigi. Kita dah belajar berus gigi dan ubat gigi. Alatan penjagaan kebersihan kita lah. Dan yang terakhir yang kita gunakan tadi ialah pengetik kuku ataupun pemotong kuku. Itu adalah 5 alat penjagaan kebersihan diri yang kita dah belajar pada hari ini. Kemudian kita juga ada belajar 7 langkah cuci tangan. Cikgu Wani dah nyanyikan kita 7 langkah tadi. Betul tak Cikgu Wani? Betul, kita dah nyanyi lagu tu. Dan kita dah lengkapkan carta 7 langkah cuci tangan juga. Dah tersusun dah kita main permainan dengan Kak Mira.
dengan Cikgu Fendi dan juga Cikgu Wani. Wah, baik Cikgu. Dah banyak dah hasil pembelajaran yang Cikgu Fendi dan juga Cikgu Wani dah terangkan. Murid-murid di rumah pastinya pun sekarang sudah mahir dah tahu bagaimana cara cuci tangan yang tepat Cikgu. Saya ada soalan juga nak tanya Cikgu. Cikgu, apakah tips yang terbaik supaya murid di rumah sentiasa basuh tangan mereka? Tips dia ni amalanlah, amalan seharian. Maknanya bila kita buat basuh tangan tu sebagai rutin, lama-lama kita akan berdikari, akan jadi setiap terbiasa. Hari kita dah terbiasa. Kita jadikan cuci tangan ni sebagai rutin harian kita. Mesti buat. Kalau tak buat, kita kena juga buat. Kadang-kadang tu dekat rumah tak buat, dekat sekolah aje Cikgu Fendi buat. Sebab takut dengan Cikgu Fendi ke Cikgu Wani ke, takut dengan Samira ke kan. Tak boleh macam tu murid-murid kat rumah. Kita kena jadikan amalan setiap hari walau di mana kita berada. Ya, betul. Terutama sekali apabila kita sentuh sesuatu barang. Betul. Kan cikgu, kita kena cuci tangan juga. Okey cikgu, bagaimana dengan objektif pembelajaran cikgu pada petang ini? Tercapai cikgu? Tercapai. Cikgu dah pasti, anak-anak murid cikgu dekat rumah sana mesti dah tahu antara barang-barang dan alatan penjagaan kebersihan diri. Dan juga kita cara dah belajar tujuh, ya betul, tujuh langkah cuci tangan juga. Dan cikgu nak berpesan kat sini supaya kita sentiasa menjaga kebersihan diri. Tidak kira di mana saja kita berada, tak kisahlah kalau kita dekat sekolah, kita berada dekat ruang rumah, betul, ataupun kita berada, kita sedang berkemping, betul, ataupun kita sedang melaksanakan apa saja aktiviti, kita mesti jaga kebersihan diri. Ya, itu dia. Jadi ingat adik-adik, mari jaga kebersihan diri untuk kesihatan kita juga. Terima kasih sangat kerana menonton Mahir. Kita sudah sampai di penghujungnya, tapi sebelum itu, di akhir rancangan ini, Cikgu Fendi dan juga Cikgu Wani nak menyanyi. Saya nampak ada kelele, ada kayu TikTok. Cikgu nak menyanyi bersama-sama dengan kita. Jadi ayo kita saksikan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Hanya di Mahir, di TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Jom Cikgu Wani. Mana okay. Pula cuba dulu Cikgu? Jadi Cikgu Fendi ada kayu TikTok. Cikgu Wani nak cuba dulu yang ini. Inilah ukulele. Okey, kita nak nyanyi lagu tu ya. Okey, jom. Cuci tangan dengan sabun, gosok tapak tangan, gosok celah jari, gosok kuku di tapak, gosok belakang tangan. Cuci bersih, keringkan tangan. Betul. Jom cuci tangan, jom cuci tangan, jom cuci tangan. Boleh. Kita tengok jom, sekali kita lagi. Kita satu sana.